Hodi! Hodi! Mam! Oh! Daddy! Papa! Inye geso? Anege gami abuti ga teru inye. Hey, asai baba. Aha. Jamge, jamge. Jamge. O mune. Jamge. Oi. U ga bolo isa bari. A ga lo bit kamsa. Hamne tumso. Jamge, jamge, jamge. Ehe. Oi. Bari bu. Bo. Ha. Ehe. Ehe. O jamge to kolus. Ki jamge kamsa. Oi. Tu gami anege ga baba ta gna je sang na galan ga pa ngutip pa ganisa. Ko gna ta anege anyu. Oi. Ehe. Ehe. I'm going to go to the house. Hey, Oi, ma. I'm going to go to the house. Angangi nam giru ngati ta koi gule wendi ngut mai mage nai metak aktai ha mage nai metak ina aglit mage nai tilim gilin na no metano ing gilen te gile ku mage nai ga iru aji sang gijin mage nai nganti chang kutu gule gilen gite gile gilen gigat gile angga aku ta ku ru aji angga aku ta ku se bi ku ak ti ku ga dis ga mago ori tun gule ma ku ki na gara ran ku ngeti ni ni Ah, kerjanya kita nak kirim wakil nanti, kerjanya kirim wakil itu sih. Kita kau jin jinio. Boy itu big. Di mana balun? Hey, al. Di zaman ini. Yang mana? Kalau ni gua live ni, ne bapa kaki kau tu mai. Iya kau tu. Hey. Aku tunggu nak balik nak kirim. Mai tanya ni. Abang. Kau kan ni. Oh, eh. Screen kau. Iya. Ni kau tu. Oh. Tapi dah kau impuisi kan sih. I'm going to go to the house.
Angiji mung, wala mong aloli. Iya aja, mami ngalah majin yue. Kamu lagi makan kaya kah itu ay. Ingo mami je siu mami tebersun. Lagi dengan lekap kiri wakna tu, ne baga wakne koter. Lekap joruan, aku mili ni lekai jebi. Magrum no. I. Koi. Ngadio noto. Koi we. Olega ngalale. Oyo magae. Ah, deng nego yo. Oi. Kalia. Kamu agita ni mite ndu ke mite ulis. Kan kamu ai na lagi teru ai sang en jiji. Mele ni lagi ni magos. Ko yisin kipindi se giwale ut ngale ninget giwale ut. Ya yere ga goto ko ruoji sang kamu ko nam tungul. Iwo kipindi se gita mon jiwan. Iro ge na gele jingol jog le gele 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 gut ko karani arang ku noin tu ki kitinye ngun agir wong na te ak poisun ga emon ngun ak mako batai ko am ko mingala inyo ne ko in ito am mingala ya une be ja la kwani he magun ne ji sine e am ni ga ko la si si Tiada lagi nampak minggal lagi. Betul tu bayi buni. Nee makai ke? Good. Tiada lagi. Bayi buni lah sekarang. Ia lepas. Mas, buat apa juga ini lakukan? Ia kau tiada lagi lakukan. Kau ini. Tinggal ni lagi ni, kita panggil kemua angkat dia. Kau magi panggil mat kini es kita kemua angkat lagi biji kita apa? Kau ini magi panggil mana? Kau tu garar ni tu. Biji kita sih tiga boli. Ingat awak tu bukan itu sebab tepen nak lagi dia anggi bu sisi, kau mahu itu ngeliat tapi ni gipis pun negatif tepen, lagi nama minggal anggur ni tahu lakukan ni tak masa kau mahu itu lagi, angin alu tu ni bangun tu. Ada juga kasih le, koi. Tamu, anak ni turun ni juga. Hey, kuni kau ni sampai segala ngalang-ngalang di bawah ini, biju gigi je. Di. Lagi gigi ni mana kau gigi? Ya gigi kalau macam kau ini nanti positif je, kau ni. Hey. Macam mana kau ni? Ada kau ni. Ada magi buat tengalah berapa ini? Kau ni bawa kan bapa. Lumut kau ni. Hey. Nagi kau yang guna, gigi guna di positif je, 300,000. So kau ni. 400,000. Magi kalau lepas 700,000. Oh, lokwe aku macam tukang mana? Tukang mana? Ibu no, yang udah ada tukang mana? Mai tahu aku 300,000. Jibur le. Mungkin aku macam mau ni. Ingat ilang mas tanah kau ni tu. Ingat ni lepas jatuh, ingat lagi jam kita tahu yang lagi apa ni? Oh, nada. Eh, mungkin dia tahu. Lagi jam kita kau itu tu, yang nanti, yang itu ni ke, yang benci kau, benci lion buat kau ni, kau mana? Kau angin alih boleh tinggal ni rapi, boleh kita mesti toy toy ni lagi. Angin kamsa, kau ni kau juga le marafi ni kan je. Kau ni kau ni juga jurnal baru ni. Ii. Sekarang lah. Kau lagu juga aku mungkin, mungkin ni leliti toy toy. Kami dia lihat di ini temu mati mungkin lagu juga aku lagi jam kita mahu ngalih marafi ni kau aja. Aja. Mana kita kamu? Ati kamu asli lagi. Kita mesti toy toy nu. Kamu maybe. Kau ni lihat kini aku wishing gua ni, muka mama bapa jauh tak. Mana mangga rice yang kau tukan ni? Mungkin guni magi gap tangan kau tuh muda. Ingin kau mana Australia ni? Langkau tu gap tu. Lagi ni kali mimi jauh tu. Mimi lagi ni. Nanti gigi rata kan ni? Ia dia angguin. Ya aku amgin, babi je, kau namgi. Ada, ya buat kau itu, ya buat video tu, ya buat. Saya tapi ya, nanti kau itu. Ini kau bawa lagi ni, kau magi. Kau ngiak, nanti kau video tu, ada. Tom gaya nanti lagi ni, video tu kau mibun lah tu. Kau teh, kau tom kau ongetin, kau buat kau itu. Mana gerari? Kau buat Ie masa pun, ingin ini nih, baik. Kalau ni, kalau itu atau tu nyois. Kulik yang gede sin, kalau nak gear boyot, kalau gitu ingin sih le magerare kau jelah. Hey, lagi ni kita gitu nak ada nunggu nak boleh ni. Kali ah, nanti nama cakap. Hey,
Oh yeah, this is your name. Is it Iguyengal? You go to Baba. Gunai. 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 Kungnya itu biju ni, ko kau itu ni je kan? Ngalor dos tu. Kuno lagi agi tu. Ko biju ni kaya tu neng kuno, ko biji kau tak kir ko biji kau niu kali. Mak ko bawa nu. Mak ko. Macam je kaya wa kau itu ni, bawa yang kuno ke biju lagi agi tu njuah ke biju. Biju pas hidus biju macam. Mak gerak kau itu ni, ko kan? Kasu mak kita jengui biju. Cuba kan? Yang lagi kau itu. Aja. Hey. Kikir ingin nanti. Kapsa. Anu kau ingin ini kita lagi tipe kita cia aja kita tiga muka kita ni. So sune lene biju. Tiga ni lagi lagi tunjuk ni. Kapsan dah nana cai. Anggun lah tanda ni terbawa ni. Kenam tu anggun aja pak intan tanda ni terbawa ni. Nak kata buat anu dekat gua sih boi sih. Kini mau buat ni kau ni kau ni latai. Aye. Mau buat anu gua. Kau bawa ni. Tipe kenam cun. Kau bawa anu. Kungki tinggi laku agora. Kami ada tetap nyawa orang lagi itu. Ini orang orang boleh sih, Goyan ni, dah kami juga tu nih. Agoyan dia lagu. Kau mesti lagu. Cuba kau ini. Kau je ke? Kau mesti kau lagu kau kau ni. Agio ni. Kami tu kau tu kau je tengah tunggu ni kuri lagu. Ni bapa kita nama jangan ni, magi juga pergi angkut bapa mora. Kau tahu lagi guna mama juga tu angkut bapa mora. Aja kau guna ini, aja. Ini gonya aja, so tu ambut tu, tuan gonya kau itu, tuan gonya kau itu. Nuk pas. So mami sih dah. Magerari, magerar kau itu. Magus. Magerar kau itu, agi turu kurus. Kau ter. Kau tu katai. Ter. Gue ni mudah kibar gaya gue nyelce cang lagi. Eh, aja. Eh. Lagi ni kira kau itu. Kiam kau itu. Kau agen ke? Agen ke? Ya, agen. Amogi sokit. Agen ke? Ii, mogi obat tu gue kumau kodian, kumau kodian Arab tu, nih. Mau kau metu gue jebak kau, nih gue jebak kau, kau metu gue jebak. Mau kau kau itu gue? Mau kau kau itu gue jebak nyelai. Iwin dikit gue nato. Kego sin. Poyo ni dah gaya orang guna ni, dan ini pokok ni kau itu nak guna, boleh lagi lagi aye. Lagi tu, lagi tunjin. Kita nama jangan ni. Kalau ya kau kau itu nanti aye, ni kau itu nanti. Datang, nana kau datu nih jumpin dat kerana magi kacin kau itu. Magi kacin aja. Lagi rei. Cito, tak buat cito. Ie. Ie. Mana lagi aje ini? Jualan apa? Umur jauh nasi pun ni. Siapa yang buat jualan? Ini mungkin dia sanggup. Tapi makan ni. Oh ini. Ah. Ini yang kalian. Aku mau gula lo. Ini tenaga, tenaga. Aku ni masih buat ni. Aku mau kumpet subul guru awi. Kepa je? Ii, aku mau kumpet subul. Kalian suka kumpet subul? Kita ngan. Ini beri agak. Tengi mata. Yang kau sekitar kelen meja kau raja guru. Kau lain. Aja. Al raja guru itu guru. Kau raja. Mesti jadi jadi biasa lagi ni agak macam al raja guru. Kita ada. Aja, kita kumpeni, aja macam ni. Mau macam mana? Tunggal aljun. Macam ni ni kutunis. Tunggal aljun. Tunggu apa? Tunggal aljun. Rasanya nyono jawab ni. Kuna, keroy. Lagu cukup macam ini ti atup tanya orang tua ini. Golinci. Hey, tu nak? Asal lagu cukup tipu. Ingin nanti ni atup cukup tu lelaga, mutu mukar lagi.
I'm going to go to the house.